Okay, assalamualaikum. Hari ni kita nak buat satu video macam mana nak pasang extender hard disk ni ataupun yang ni pakai laptop punya apa 2.5 inch hard disk nak pasang kepada iPad generation 8 ni 2020. Okay, first kena ada kabel. Ni kabel dia. Kabel ni USB 3 apa adapter tu kamera lah. Dia mana kotak dia? Ni dia kotak dia. Lightning to USB 3 kamera adapter. Harga dia $189. Okay, so dia ada lubang untuk charge dan lubang USB 3. Okay, so this time tapi kita kena ada satu lagi, iaitu benda ni. Ni power USB hub. Okay, yang USB hub yang kita jumpa hanya 2.0 sajalah. Dia tak ada 3.0. Ni D-Link, harga dalam harga RM80. So ini di charge apa apa kata charger dia, adapter dia 5 volt. Okay, so dia bolehlah nak power hard disk ni. Okay, so settingnya kita pasang ni apa adapter lightning to USB 3 dan sambung kepada USB power hub dan kena on lah dia punya adapter ni. So on, then kita ambil USB yang ni 3 kan, USB 3 tak apa, ni jalan je. Okey, macam tu, pusing sikit, kita masuk. So kita tengok tu dah keluar dah. Okey, kan, tengok semua ada dah. Okay, so saya ada buat video sikit lah, try play video ya. Kita try play apa itu. Ini ada di treatment. A lot of things need to be covered and there is exam as well. Main macam biasa. Do you see? Are you seeing me? Yes. Energy that have the energy that come from their mitochondria. So the okay, tapi macam mana nak undur ni? Okay, tapi first thing ada trick dia. Yang ni external hard disk ni dia dah kena dalam format FAT 3/2 ataupun FAT32. Atau nama lain adalah File Allocation Table 32 ataupun XFAT, Extra File Allocation Table. Okay, kita cabut eh. So bila kita cabut, so hilang. Okay, so nak tunjuk lah kenapa penting kita kena pastikan external hard disk ni dalam menggunakan sistem XFAT ataupun FAT32. Sebab format ni dia apa kata universal lah. Dia boleh detect dekat dekat apa, dekat Mac ataupun dekat Windows.
Okay, tengok ya. So property. So tengok tu. Expat. Okay, macam mana nak dapat expat ni? First benda ni, di sini kena format lah. Kena format. Kena format. Asalnya NTFS. New apa dah? New file system apa dah? Yang ni hanya boleh detect dekat window je. Window lah. Kalau expat ni dia boleh detect dekat dekat universal window dengan Mac OS. So kena tekan ni, lepas tu tekan start lah. Okay, ni dah buat lah. So tak payah. Okay, apa beza factor 32 dengan expat? Okay, factor 32 kelemahan dia ialah dia hanya boleh simpan file paling besar, individual file yang paling besar 4GB je. Lebih daripada 4GB tak boleh nak simpan dalam hard disk ni. Tapi expat dia boleh simpan lebih daripada 4GB. Individual file lebih daripada 4GB. Dia sampai berapa? 16 terabyte apa dah. So memang limited lah kiranya. Okay, that's all. Thank you for watching.